tips phototropism dan hydrotropism. Macam mana kita nak tentukan yang mana satu phototropism dan yang mana satu hydrotropism? Baiklah, phototropism. Mula-mula kita kena ingat phototropism ini adalah daripada daun. Ingat perkataan foto iaitu gambar memerlukan cahaya. Maka phototropism memerlukan cahaya. Yang keduanya adalah hydrotropism. Hydrotropism ingat pada akar. Akar dan kemudian ingat perkataan hydro. Hydro berasal daripada air. Air mempunyai dua elemen iaitu hidrogen dan juga oksigen. Makanya hydrotropism berlaku disebabkan oleh air. Manakala phototropism berlaku disebabkan cahaya. Senang je nak pandai.